Fe. Hi, saya Azura daripada RTM. Today's punya performance very sangat seronok, menarik, Shiro sangat best sangat. Even though pun suara dia very talented artist. So tak rugi nak datang. So kalau you all rasa next year boleh buat lagi, so kita sangat-sangat terharu terhadap. You nak artis apa kalau tahun depan? Oh, I prefer kalau boleh nak Dayana Faiza. Dayana Faiza pun okey juga. Lepas tu, okey orang lain boleh cakap kau. Bisa Omar ke? Siti pun okey. Okey, alright. Bye-bye. Okey, bye.